Assalamualaikum, selamat pagi. Salam Malaysia Madani. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengalu-alukan lebih banyak peniagaan Jerman untuk memanfaatkan lokasi Malaysia yang strategik di Asia Tenggara dan infrastrukturnya yang dibangunkan sebagai destinasi pelaburan pilihan. In Germany of course our largest trading partner and um, we have invested uh, substantial amount close to 15 billion dollars And in our discussions, um, as I've mentioned in Pignon in many leading German companies, I'm of course extremely glad that they have uh, chosen Malaysia to be an important hub, center of excellence, training and equipment hub in the region. So I look forward to further collaboration on this subject. Datuk Seri Adwa bercakap dalam sidang media bersama rakan sejawatnya, Chancellor Olaf Scholz di Chancellery Persekutuan Berlin. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata, Malaysia turut menyambut baik minat Berlin untuk pelaburan baharu dalam tenaga boleh baharu dan teknologi hijau. Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri menegaskan Malaysia optimis mencapai pertumbuhan ekonomi antara 4% dan 5% pada 2024 berdasarkan asas kus kukuh iaitu kerangka ekonomi madani dan pembaharuan yang negara dilariskan menerusi Belanjawan 2024. Perdana Menteri sebelum itu disambut dalam majlis sambutan rasmi oleh Chancellor Olaf Scholz. Datuk Sri Anwar tiba di Chancellery Persekutuan tepat pukul 6 petang waktu tempatan. Lagu Kebangsaan Negaraku dimainkan diikuti lagu Kebangsaan Jerman. Istiadat kawalan kehormat oleh tentera Jerman Bundeswehr turut berlangsung. Majlis turut dihadiri Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Iwan Benedik serta Duta Besar Malaysia ke Jerman Datin Paduka Dr. Adinam Kamarudin. Sementara Scholz diiringi antaranya setiausaha negara bagi ekonomi, kewangan dan hal ehwal Eropah Dr. Jorg Kukis dan Duta Jerman ke Malaysia Dr. Peter Blomeyer. Terdahulu, Perdana Menteri membuat kunjungan hormat ke atas Presiden Jerman Frank-Walter Steinmeier di Istana Bellevue. Ia merupakan kunjungan balas Perdana Menteri selepas Presiden Steinmeier mengadakan lawatan ke Malaysia tahun lalu. Ketibaan Datuk Sri Anwar kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul dua petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. Kira-kira pukul 2 petang waktu tempatan disambut Presiden Steinmeier. kira Kedua pemimpin kemudiannya mengadakan mesyuarat bilateral membincangkan hubungan dua hala Malaysia-Jerman. Menurut Pejabat Perdana Menteri, perbincangan menyentuh isu kepentingan bersama kedua-dua negara. Antaranya melibatkan minyak sawit, produk berasaskan sawit, pendidikan serta perdagangan dan pelaburan. Turut dibincang isu global meliputi perkembangan di Palestin yang memerlukan bantuan kemanusiaan berterusan daripada semua pihak. Turut mengiringi Perdana Menteri adalah Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan. Sebelum itu, Perdana Menteri memulakan lawatan hari kedua beliau mengunjungi Siemens Energy. Ketibaan beliau di Ibu Pejabat di Huyten Trust, Berlin, disambut Ahli Lembaga Eksekutif Siemens Energy, Vinod Philip. Siemens Energy merupakan satu daripada syarikat teknologi tenaga utama di dunia. Ia beroperasi di 90 buah negara, melibatkan sektor lanskap tenaga. Tahun lalu, Tenaga Nasional Berhad TMB dan Siemens Energy memeterai memorandum persafaman untuk memulakan pembangunan penggunaan hidrogen hijau. Perkongsian bertujuan mempercepat penyah karbonan jana kuasa terma TMB menggunakan hidrogen hijau yang dihasilkan daripada sumber tenaga boleh baharu. Operasi waktu puncak pagi dan petang bagi perkhidmatan Real LRT, MRT dan KL Monorail serta bas kendalian Prasarana akan diselaraskan sepanjang bulan Ramadan bermula hari ini. Perubahan itu adalah untuk memudahkan perjalanan pengguna sepanjang bulan Ramadan terutamanya bagi mereka yang ingin menuju ke destinasi masing-masing untuk berbuka puasa. Dalam satu kenyataan, Prasarana menyatakan operasi waktu puncak pagi akan diawalkan 30 minit iaitu bermula jam 6.30 pagi sehingga 9.30 pagi manakala operasi pada waktu puncak petang ditambah 1 jam 30 minit bermula dari jam 4 petang sehingga 8 malam. Sementara itu kecuali perkhidmatan rapid bus di Kuantan waktu puncak operasi bus di Lembah Kelang dan Pulau Pinang termasuk bus-bus perantara MRT akan turut diselaraskan mengikut jadual yang sama. Kerajaan Negeri Sembilan tidak bercadang untuk memendekkan waktu bekerja penjawat awam di negeri itu pada bulan Ramadan. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, ini kerajaan negeri baru sahaja melaksana jadual waktu bekerja fleksibel WBF. Tak ada cadangan lagi. Kita dah rasa bahawa apa yang ada ini baiklah. Apa sistem yang ada pada ini baik Dan saya tadi cadang uh, berbincang dengan Datuk Setiausaha Kerajaan Negeri Bahawa mungkin Waktu solat untuk wanita itu boleh uh, uh, Wanita itu Teruskan waktu kerja mereka Dan sambung sedikit Saja lagi untuk mereka balik awal Hari Jumaat eh? Kalau tak mereka keluar datang balik Memang ya Tapi kalau mereka teruskan sedikit uh, Waktu solat daripada 12 pukul 12.30 12 suku sampai pukul 2 2.45 tu mereka teruskan mungkin mereka boleh balik waktu tersebut Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menyempurnakan pelancaran sistem buku Jabatan Mufti Negeri Sembilan di Seremban. Bah pertama kali, kira-kira 80 buah buku terbitan Jabatan Mufti itu dijual menerusi dalam talian menerusi sistem pusaka hikmah online. Jabatan Mufti Negeri Sembilan menyarankan supaya pencarum KWSP yang beragama Islam menukar daripada simpanan konvensional kepada syariah. Ia bagi menjadikan simpanan lebih bersih dan halal anjuran untuk berpindah daripada konvensional kepada uh, kepada islamik itu adalah suatu anjuran yang yang baiklah sebab dia paling tidaknya ialah dia memudahkan pengurusan kewangan itu nanti uh, bila diperolehi. sebab kalau yang konvensional ini bila di apa ni bila dia dapat duit itu dari duit itu tidak sepenuhnya hak dia jadi begitu jadi terpaksa dilakukan proses apa ni pembersihanlah Terdahulu, media melaporkan saranan pakar kewangan Islam Dr. Zaharudin Abdul Rahman yang menyatakan nilai patuh syariah KWSP, konvensional milik pencarum beragama Islam yang halal, dinikmati hanya sebanyak 1.87% sahaja. Institut Jantung Negara IJN komited untuk memajukan rawatan bagi kegagalan jantung dan meningkatkan kesedaran mengenai pendermaan organ susulan kejayaan penyelesaian dua pembedahan pemindahan jantung. Kedua pesakit remaja itu menerima pemindahan jantung pada Januari lepas dan kini semakin pulih selepas pembedahan. Menerusi pengurusi IGN, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, sokongan dan geran kementerian bagi program ini telah memanfaatkan 77 pesakit setakat ini. Kita lihat inilah ada kerjasama sepadu yang harus kita laksanakan bagaimana kita Kementerian Kesihatan, IJN, dan pelbagai pihak bekerjasama untuk pastikan kejayaan pemindahan organ di negara kita. Muhammad Farhan Irfan Muhammad Razid, 19 tahun, merupakan salah seorang pesakit yang berada dalam senarai menunggu selama 8 bulan sejak Mei 2023. Alhamdulillah, kita dapat uh, organ baru ini. nak uh, uh, jalan jauh pun setakat ini okey. And pasaraya Maidin Manjoy kini ditutup sementara sehingga tarikh yang akan dimaklumkan nanti ia susulan insiden kebakaran yang berlaku pada Ahad Menerusi kenyataan di Facebook rasminya, Maidin memaklumkan pelanggan boleh berkunjung ke cawangan di Meru Raya atau Gopeng bagi mendapatkan barangan keperluan. Maidin Manjoy akan kembali beroperasi setelah mendapat kebenaran dan kelulusan pihak bomba. Pasar Raya itu dilaporkan terbakar pada 7.09 malam namun tiada mangsa dilaporkan terlibat dalam kejadian. Saudara berita pagi diteruskan dengan LC Sabah dari Sungai Kesegara, Palestin Pasir Merdeka. Saya Fazim, Salam Malaysia Madani.